Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Apa sebenarnya buah tarap ni? Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, buah tarap ni sangat terkenal di Kepulauan Borneo dan mungkin tidak terdapat di tanah semenanjung. Kalau berdasarkan daripada penceritaan orang, buah tarap ni sebenarnya ada di semenanjung tetapi buahnya kecil dan terdapat di hutan-hutan lah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, cara untuk mengenal buah tarap ni mempunyai kulit yang sangat tebal dan mempunyai duri-duri yang tumpul. Isinya pula berwarna putih susu dan dalam isi tersebut mempunyai biji. Bagi mereka yang belum pernah melihat buah tarap ni, sekali imbas mereka akan menganggap buah tarap ni seperti buah nangka ataupun buah cempedak. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya rasa buah tarap ni jauh bezanya sekali berbanding rasa buah nangka dan juga buah cempedak. Tekstur ataupun rasa buah tarap ni memang jauh sekali. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, persoalannya bagaimana cara kita mengetahui buah tarap yang sudah masak ataupun belum? Okey, terdapat beberapa cara. Okey, pertama dengan cara kita menghidu buah tarap tersebut. Buah tarap yang masak akan mengeluarkan wangian ataupun haruman yang sangat kuat. Nice. Yang kedua pula, dengan cara kita memukul-mukul sedikit buah tarap tu. Jika rasa pukulan buah tarap tu tidak padat, bermaksud buah tarap tersebut telah pun masak. Dan cara yang ketiga pula, cara ni kurang baik sedikit sebabnya kita perlu buah tarap yang masak ni bila kita pegang kemudian picit, kita belah sikit, kopek sedikit gitu kepada dua bahagian, dia mudah untuk terbelah macam tu. Tetapi cara ketiga ni kurang baiklah kalau kita beli di kedai-kedai kan, di pasar kan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya yakin dan percaya buah tarap yang masak ni, yang betul-betul sedap ni adalah buah tarap yang masak di atas pokok. Tetapi tuan-tuan, memang sukarlah untuk kita dapatkan buah tarap yang masak di atas pokok kan? Melainkan di sebelah rumah kita tu ada pokok buah tarap. Apabila ada sebiji dua buah tarap yang masak ni, daripada jauh lagi kita akan terhidu sudah wangian ataupun haruman buah tarap ni. Nice. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya fikir video ini akan rilis pada bulan Ramadan. Tiba-tiba Ramadan. Jadi, saya ingin mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan kepada seluruh umat Islam. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian. Assalamualaikum.